Hai hai, assalamualaikum Fizi Rahim. Assalamualaikum, selamat datang ke live kita. Hai hai Salmi Syahrul. Hai hai hai. Jangan lupa like, love and share. Kita nak unboxing. Jangan lupa like, love and share dulu. Kita nak unboxing lagi. Malam-malam pun kita unboxing, okay? Kita nak unboxing robot vacuum hari ni. Ha, robot vacuum yang baru sampai hari ni. Okay. Robot vacuum ni berapa ni beli? Ha, kita robot vacuum ni harga RM747. Beli time 77 eh? Ke sekarang sama ke harga dia? Kita beli, hai kasihan Nur Jiha. Kita beli robot vacuum. Kita review lah robot vacuum ni. Orang ramai gila cakap yang robot ni best lah kan. Jom kita tengok. RM799 sekarang. Okay, inilah hasil tangkapan 77. Okay, Adnan punya wife beli. Sebagai seorang wanita yang berkerjaya, saya rasa patutlah. Ramai orang patut. Hai bos, Siti Muharni Sazali. Hai hai, selamat datang ke live kita. Nak unboxing robot vacuum lah. Siapa yang nak beli robot vacuum boleh tengok video ni, okay? Jangan lupa like, love dan share juga. Okay, naikkan view. Oh, Mi robot vacuum eh, Xiaomi lah. Dia Mi dengan Xiaomi samalah. Okay, Mi dengan Xiaomi sama. Like, love dan share. Like, love dan share dulu. Okay, barang baik dah sampai eh. Ni dia robot Mi. Apa dia punya model? C1 eh. Robot vacuum mop C1. Okay, cuba sharekan dulu, naikkan view dulu. Okay, jom kita tengok. Ramai orang, ramai juga orang beli dekat Shopee tu. Biasalah Shopee ni. Okay, macam-macam. Macam-macam yang ada kat Shopee. Jom. Anan Salsabila, selamat datang ke live kita. Like, love dan share. Like, love dan share macam biasa. Kita bukan unboxing komputer yang malam ni. Kita unboxing ni robot vacuum. Okay, robot vacuum. Sekejap, mungkin kena rotate kan ni kot. Ah, Mi robot. Hai hai Raju Ahmad. Ahmad, hai hai hai. Jom kita unboxing. Oh, dia kena buka macam ni. Wow, Hafiz. Hafiz Mahmud. Hai, selamat datang Hafiz Mahmud Badaruddin. Hai, selamat datang ke live kita. Jangan lupa like, love dan share. Okay, supaya yang lain juga dapat join dan dapat tengok sekali. Mungkin ada yang kat luar sana nak beli, tapi kita tak jual yang ni. Ini kita tak jual. Ini sekadar sharing sahaja. Okay, thank you, like, love dan share. Ini sekadar sharing saja, okay? So, macam biasalah, beli apa-apa pun mesti ada manual book dia. Okay, warranty notice. Rasa barang ni memang barang daripada China ni, okay? Semua sekarang barang daripada China kan? Laptop apa, komputer ke apa, semua daripada China. Okay, ni adalah dia punya, apa ni? Ni adalah dia punya, ni apa ni? Oh, remove mopping module before charging. Oh, ini untuk mop. Okay, ini untuk mop. Dia macam apa panggil ni? Mopping module. Ini untuk mop lah. Maksudnya kalau anda nak mop lantai, bolehlah guna. Dia kena isi air tak sedap. Kena isi air kat sini. Okay, kena isi air kat sini. Alright, untuk mop. Untuk sekali lah. Mop lantai dan juga vacuum eh. Dia boleh vacuum dan mop lantai. Okay, hai Kasih Nur Jiha, selamat datang ke live kita. Jangan lupa like, love dan share. So ni isteri anda yang beli, okay? Kita sekadar tumpang review unboxing. Sorry, kita tukar unboxing saja. Okay, ni apa benda dah tak tahu. Okay, jom kita buka lagi. Ni mopping punya module untuk mop. Thank you, like, love dan share. Ni untuk mop. Okay, jom kita tengok apa lagi yang ada. Okay, so okay, ni macam biasa lah. Okay, semua akan bagi benda ni, charger ataupun
charger sini. Ini charger dia. Hai hai. Tadil Ibrahim, selamat datang ke live kita, okey. So ni adalah charger dia, dia pakai 2 pin eh. 2 pin plug. Ah okey, 2 pin plug, dia pakai 2 pin plug. Okey, ni kena buka. Okey, tu saja. Untuk charger. Ni pula apa ni? Oh, so kena keluarkan dulu lah. Okay, ni dah dia punya robot. Vacuum robot. Okay. Tak tahu sama ada kena charge dulu ke ataupun dah boleh guna terus. Okay, dia kata please charging dock on a flat floor against a wall. Alright, tidy up or remove any fragile objects on floor before use. Okay, ini dia sekadar dia punya inilah manual dia. Hi, Kari Sofia. Okay, ni dia lah robot, vacuum robot eh. Okay. Wow. Best. Okay, apa yang dia bagi? Okay, ni lah mini robot dia. Okay, boleh tengok belakang ni. Dia punya tayar. Hai Munir Zini, kasih. So, jangan lupa like, love dan share. So, ni ada tayar dia. Tak tahu vacuum dia rasa. Ni vacuum dia kot. Okay, belakang ni ada vacuum. Mungkin ni vacuum dia lah. Dia akan sedut habuk kat sini. Okay. Mungkin. Kita pun tak tahu lagi macam mana. Kita kena baca manual dulu. Alright. Ui, nampak macam. So tayar dia ni boleh bergerak, tayar dia ni. Nanti mungkin dia akan lalu atas apa kan. Dia ada absorber. Ada absorber tau, jangan main-main. Alright. So apa lagi kita tengok kat sini. Oh, okay, ni adalah dia punya charger dia. Wow. Okay, ni adalah charger dock dia. Kena connectkan dengan ni lah. Okay, charger dock dia kena letak dekat tepi dinding. Nanti dia akan datang kat charger tu sendiri. Mungkin lah, mungkin. Okay. So, charger dia ni kita letak mana ni? Charger dia. Oh, situ eh. Okay, kita letak sini dulu charger dia. Tu pin plug ni. So kita kena baca manual dia dulu lah. Tapi kat dalam ni macam ada lagi barang. Oh, ada barang lagi. Ni mungkin dia punya. Oh, ni adalah kipas dia. Kipas dia ni. Okay, ada kipas dia. Apa lagi ada ni? Siapa ibu-ibu yang bekerja tu? Bolehlah tengok eh. Dan bolehlah survey tengok sama ada berbaloi ke tak. Tear it off before use. Oh, okay, kena buka dulu. Oh, dia macam safety features lah orang kata. Remove the protection film before use. Okay, kena remove the protection film. Okay. Ini kena letak kat mana ni? Oh, letak kat sini. Macam tu. Penyapu dia. Alright. So, cabut filem dia. Kita kena baca manual juga sebenarnya. Oh, kena download apps ayo. Kita kena download apps dulu. Apps remote control. All in one robotic mop vacuum. Okay. Kita masukkan dulu. Bersihkan dulu kotak-kotak ni. Sebelum kita nak test dia. Oh, ke kena charge dulu eh. Oh, dia tak ada bateri lagi lah. Okay, apa-apa pun kena baca manual dulu eh. Kena baca manual dulu ni. Okay, tak apa, masukkan dulu barang-barang ni. Masukkan dulu dia punya kotak.
tak ada yang tak diperlukan ni. Hai Azman Mahmud, selamat datang ke live kita ni, tengah unboxing ni. Okay, kita unboxing. Ni tak jual eh, kita tak jual eh robot vacuum ni. Sekadar hiburan, bukan hiburan, sekadar sharing sahaja. Okay, mana dah tahu ada orang yang memerlukan eh. Sebab benda ni memudahkan hidup ibu-ibu yang kat luar sana lah. Okay, yang bekerja kan. Jadi nak cari pembantu rumah kena bayar bulan-bulan. Ini bayar sekali sahaja. Dia boleh buat kerja. Cuma yang dia kena charge lah. Okay. Tapi dia tak perlu tidur. Dia tak perlu tidur pun. Okay, so kita kena baca dulu manual dia ni. Okay, sebelum kita nak start dia ni, kita baca manual sekejap. Boleh buka lah ni. Ni boleh buka. Oh, ini tong sampah dia. Okay. Tong sampah dia. Ini adalah tong sampah dia. Nampak? Tong sampah dia ataupun dia punya... Okay, dia suruh remove. Oh, kecil je tong sampah dia. Okay, dia suruh remove the dust bin. Open the dust bin. Lightly tap the dust bin. Oh, okay. Ini kalau nak buang lah dia punya. Kalau nak buang sampah-sampah dia. Dia download apps dia. Download. Apa apps dia? Kena check jap. Okay, so first thing first, kena download apps dia dulu. Okay, tapi saya dia tak boleh on lagi lah. So maksudnya dia kena charge dulu lah. Kena charge dulu lah, guys. Okay, dia kena charge dulu. Google Assistant, MIDI, Amazon Alexa. Okay, kena download Mi Home. Ada? Alright. Turn on, charge the vacuum. Press the button on the button. Tapi masalahnya kita tekan dia tak on lah soalnya. Maksudnya dia tak ada power langsung kan. Press the button. Oh, on dah. Oh, dia dah on, dia dah on. Dia suruh. Turning on. When they light up, the place the vacuum up onto the charging dock to recharge. Okay. Dia dah download dah? Mi tu? Dah. Okay. Mi tu dah download. So, dia suruh connect home. Returning to the dock to charge. You. Alamak, dia dah berjalan dah. Dia dah berjalan. Okay, dia akan cari tempat untuk dia. Masalah ni kita ada plug ni, ni tu pin plug ada. Dia pasang tak ni? Tak, dia tu kena on charging dock ni. Dia tengah cari charging dock dia. Dia tengah cari charging dock dia lah. Okay, dia tengah cari charging dock dia. Ui, mak ai. Dia tengah cari. Dia merasakan charging dock. Ya tu. Tapi kena onkan charging dock tu. Dia tengah cari. Ha tu. Dia masuk. Wah, pandai ada. Tapi kena on the charging dock tu baru dia boleh cari. Wow. Ui, best lah benda ni. Okay guys, dia tengah charging. So, kita kena connect dia pula you. Kita kena connect dia. Mana buku tadi? Ni bukunya. So kita kena connect dulu. Kena connect dulu. Dah sign in eh? Sign in. Sekejap, we'll let to find. Okay. So kita kena set up dulu. Set up gunakan phone lah. Okay, pakai apps dia.
Malaysia ke tadi? Haa. Okay. Tu Malaysia atas tu. Oh, kena buat baru lah. Connect dengan saya. Apple je lah. Kan? Kenapa? Sekejap ya, kita tengah. Tak, I nak SMS. SMS apa? Boleh SMS? Okay, sekejap ya kawan-kawan. Kita tengah set up dulu untuk dia. Dia macam orang kata apa ni, perkenalan lah, okay. Perkenalan dengan robot ni. Kita perlu register dulu. Kita kena kenalkan dengan standard lah. Kena kenalkan dengan Mi, apa? Mi Home eh? Nama dia adalah Mi Home. So, kenapa kena tu? Kena buka Bluetooth. Okay, kena buka Bluetooth. Okay, lepas tu kena pilih. Pilih. Oh, macam-macam kat produk Mi ni. So, better kita pilih kat tepi ni. Ada tak? Household apa tu? Home appliance rasanya. Mi Robot. Mi Robot. Oh, Roborock pun pakai ni juga ke? Okay. Kita tengah set up untuk C1 eh robot dia. Mm-mm. Oh banyak juga dia orang keluarkan robot. Oh ni Jawa C1. Jawa ke? Kami Mi robot vacuum mop ni. Rasa macam ni Mi robot vacuum mop ni. Betul ke Mi robot vacuum mop ni? Oh, kena connect dengan wifi dulu. Nak tunjuk orang. Tak apalah. Bukannya. Oh. Dia suruh apa? Yeah, return to Mi Home app. Connect. Oh, dia suruh connect dengan meja vacuum. Oh. Ni ah, Dream Vacuum. Eh, Dream Vacuum mana nama dia? The phone and I were connected. Please return to the APP to wait for the setup to complete. Oi, dahsyat. Takutlah kita. Adakah ini benar-benar? Okay, kita tengah set up bring device closer to router. Eh, router pula. Router siapa? Oh, rasa dia lah dekat je router tu. Okay, kita set up dulu. Tengah set up. Lama kat sini kita nak set up ni. Oh, rasa dia tengah connectkan dengan ni lah. Dia tengah connectkan robot ni dengan wifi. Dia tengah connectkan dengan wifi. Okay, kita tengah tunggu dia connectkan robot ni dengan wifi. Adakah benda ni betul-betul berkesan ataupun tidak? Tu yang kita tak tahu. Okay. Thank you yang still join live kita. Kita akan join sampai set up. Alamak. Device apa yang kena dekat ni? Mungkin kita kena bawa device ni dekat dengan router kot. Ke macam mana? Device apa yang kena dekat dengan router ni?
Saya tengah connectkan robot vacuum tu dengan router. Dengan kita punya ni lah. Dengan kita punya internet ni. Tapi tak tahu dia suruh buat device apa yang dekat dengan router ni. Ke kena bawa robot tu pergi dekat dengan router eh? Ay, fail lagi. Tak ada suruh buat device dekat dengan router. Apa kan? Dia suruh dia tak balik. Sebab mesej. Dia suruh connect the device to network. Semua salah. Okay guys, kita kena tengok. Kita kena baca balik manual ni. Dia tak connect-connect dengan network tu. Dia suruh bring device closer to router je. Dia okey lah guys, selamat malam lah. Ngantuk lah pula. Okay, bye. Thank you yang join live.